السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana Innaka antal alimul hakim Allahumma salli wa sallim وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق Wa anta khairul fatihin Fasayakfikahumullah Wahuwa sami'un alim Amma ba' Muslimin dan muslimat Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian Alhamdulillah kita memanjatkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan izin daripadanya kita dapat sama-sama berhimpun sekali lagi pada pagi ini. Mudah-mudahan pertemuan kita mendapat keberkatan rahmat dan juga keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala insyaallah muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian insyaallah pada pagi ini seperti biasa kita akan sambung perbahasan dan perbincangan menggunakan kitab al-azkar dan kita sambung bacaan di dalam kitab muka surat 628 di bawah tajuk sunat mendoakan orang yang memberikan hartanya atau lain-lainnya daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu ia berkata Manakala mereka iaitulah kaum muhajirin telah tiba di Madinah. Yakni mereka yang datang daripada Makkah hijrah ke Madinah dipanggil muhajirin. Maka Abdurrahman bin Auf tinggal di rumah Sa'ad bin Ar-Rabi'. Lalu Sa'ad berkata, "Abdurrahman bin Auf ni dia Muhajirin, eh, orang Makkah yang berhijrah ke Madinah. Sementara Sa'ad bin Ar-Rabi' itu ialah orang-orang Ansar, penduduk asal Madinah." Jadi Abdurrahman bin Auf dia menumpang di rumah Sa'ad bin Ar-Rabi'. Lalu Sa'ad berkata, aku bagi hartaku sebahagian untukmu dan kuserahkan seorang dari dua isteriku untuk kamu. Lalu Abdul Rahman bin Auf berdoa, Barakallahu laka fi ahlika wa malik. Yang bermaksud, Semoga Allah Taala memberkati ahli keluargamu dan harta benda kamu. Tuan-tuan ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Inilah kehebatan orang-orang Ansar Madinah. Kelebihan orang-orang Ansar yang dimuliakan Allah sehingga dipuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala akan kemurnian hati kebaikan jiwa dan sifat suka bertolong-tolongan ini amat kuat pada orang-orang Ansar Madinah. Sebab itu mereka dipanggil golongan Ansar orang yang suka menolong ansar maknanya yang suka menolong yang baik hati yang prihatin eh yang suka bantu membantu itu dipanggil ansar sehingga tahap mereka menolong itu sampai tahap yang tak terfikir oleh fikiran manusia antaranya bagi sebahagian harta yang ada yang mana ada isteri 2-3 orang. Ceraikan satu. Kawinkan dengan geng muhajirin. Tapi tunggu habis dah lah. Bukan main sapu bersih gitu aja Maknanya. Sampai tahap berkorban setara itu. Sebab mereka tahu orang muhajirin ini datangnya individu. Datangnya sehelai sepinggang datangnya hijrah kerana Allah dan Rasul. Tidak bawa apa-apa keperluan yang berat kecuali jasad mereka sendiri. Harta semua tinggal di Makkah. Lalu Sa'ad bin Ar-Rabiq menghadiahkan sebahagian hartanya kepada Abdul Rahman dan kemudian diceraikan seorang isrinya, dia ada dua isteri, satu dia hadiahkan kepada Abdul Rahman bin Auf. Jadi tuan-tuan, ibu-ibu yang dirahmati Allah, hasil daripada itu Abdul Rahman bin Auf mendoakan kepada Sa'ad bin Ar-Rabi' Barakallahu fi ahlihi ahlika wa malik Moga Allah memberkati ahli keluarga kamu dan juga harta benda yang ada pada kamu. Jadi ini contoh doa yang boleh kita manfaatkan. Pada orang yang membantu, menolong menyumbang. Contohlah contohlah Katalah saya buat kutipan hari ni contoh. Tapi ni contoh yang benar lah. <laughs> contoh yang benar. Begitu awal-awal sikit. <laughs> Jadi bila ibu-ibu tuan-tuan bagi rm 2 saat lagi. Kita doakan mudah-mudahan harta yang ada diberkati Allah. Dan harta yang disumbang juga diberkati Allah. Ha, contoh dia gitulah. Makna orang bagi harta ke, orang bantu kita ke, sunat kita mendoakan kebaikan pada orang yang menyumbang ahli keluarga dia dan harta benda yang dia ada. Dan inilah juga sebenarnya yang pernah dibuat oleh Nabi SAW. Nabi mendoakan sahabat-sahabat yang memberikan sumbangan. Yang menginfakkan harta benda sehingga membantu ke arah perjuangan dan kemenangan agama Islam itu sendiri. Jadi kalau ada orang tolong kita, kita doa yang baik. Itu sunnah yang diajar dalam dalam Islam. Baik habis yang tu. Kemudian tajuk kecil yang berikutnya. Doa orang Islam kepada kafir zimmi apabila ia berbuat baik. Baik, kafir zimi maknanya orang bukan Islam yang duduk bernaung di bawah negara Islam dan dia tidak menentang Islam. Zimi dipanggil kafir zimi. Zimi maknanya yang dilindungi zimmah, zimmi, perlindungan. Orang kafir yang dilindungi oleh kerajaan Islam yang memerintah kerana dia taat pada pemerintah. Yakni pemerintah Islam yang diduduk dalam negara itu dan dia tidak melawan. Itu dia panggil kafir zimmi. Satu lagi dia panggil kafir harbi. Harbi sebaliknya lah. Yang duduk bawah negara Islam dan dia menentang. Dia melawan. Dia menunjukkan permusuhan dan penentangan secara terang-terangan. Itu dia panggil kafir harbi. Harbi daripada kalimah harb. Haroba. Maknanya peperangan. Ha, Kapi yang nak cari pasal, nak cari gaduh. Ha, contoh macam itulah. Adik-beradik Donald Duck tu. Ha, sepupu kepada Donald Duck, nama dia Donald Trump. Ha, itulah. Lah dia harbi nak cari gaduh dengan orang. Dengan orang Islam pun nak cari pasal. Dengan Korea pun dia nak cari pasal. Rusia pun dia nak cari pasal. Lah hidup dia memang nak cari pasal. Jadi, kafir yang kita nak bincang sikit pagi ni dia panggil kafir zimmi. Orang kafir yang taat pada pemerintah Islam. Tidak boleh. Ha ini asas dia. Tidak boleh mendoakan orang kafir dengan maghfirah dan yang serupa dengannya. Kita tak boleh secara asas doakan orang kafir itu dengan keampunan. Asasnya tak boleh. Sebab dia bukan Islam. Ya Allah, kau kalah dosa, Datuk Seri Sami Belu. Hmm? Lama tak dengar tak? Nama dia rindu pula rasanya. Hmm? <laughs> Dekat pihak raya ni. Jadi, kita doakan keampunan untuk dia, Islam tak benarkan. Yang boleh ialah mendoakan agar mereka mendapat hidayah atau sehat tubuh badan dan afiat rohaninya atau hal yang sedemikian itu. Doa hak lain-lain boleh. Jiran kita non-Muslim. Tapi dia baik dengan kita lah, dia tak melawan, kita beragama pun, ikut Islam pun dia okey, dia pun belajar-belajar sikit. Ha, kita doakan, Ya Allah bagilah jiran aku ni sehat, itu ha, boleh. Bagilah dia kaya raya Ya Allah, boleh. Bagilah dia hidayah, itu lagi terbaik lah. Ya Allah kau kurniakan hidayah pada kawan aku yang bukan Islam ni nama sekian bin sekian. Itu okey. Sekian meskian, Sepolan bin sepolan. Lebih kurang lah tu bagi faham. Sensitif sungguh muslimat ni. <laughs> Jadi, nak sebutnya yang tak boleh minta Allah ampun dosa, tak boleh. Ya Allah, ampunkan dosa Fir'aun. tak boleh. Yalah, Fir'aun dah mati kan? Kita pergi Mesir, ziarah, tengok piramid, tengok apa dia punya kekuasaan, kehebatan. Allah kesian Firaun mati teruk gini. Kita buat tahlil sikit ustaz. <laughs> ha, kau jangan cari penyakit. Dah, pasal Firaun dah mati dah, dah mati. Ni tutup ceritalah nak minta hidayah pun dia dah tak ada kan. So kepada non muslim yang zimmi yang tidak menentanglah maksud dia kita boleh doakan kebaikan, doakan hidayah itu yang paling pastilah. Termasuk mungkin kawan-kawan kita sepejabat, jiran-jiran tetangga, kawan-kawan sekolah yang mungkin ramai yang ada di kalangan mereka yang non-Muslim. Baik, daripada Anas bin Malik lagi, radhiyallahu anhu, ia berkata, Istasqan Nabiyu صلى الله عليه وسلم فسقاه يهودي فقال له النبي صلى الله عليه وسلم جملك الله فما رأى الشيبة حتى مات. ناري بعد انس بن مَالِكِ رضي الله عنه bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda Nabi pernah minta tolong seseorang untuk menimba air. Nabi minta tolong. Lalu ada orang Yahudi yang menimbakan air untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mendoakannya Semoga Allah menjadikanmu tampan selalu. Handsome lah Nabi Doa Yahudi itu bagi handsome selalu. Maka Yahudi itu sampai meninggal dunia tidak kelihatan uban tumbuh di kepalanya. Cucu tengok suami kita ada uban agak-agak. Ha, kalau ada, mesti isteri dia tak pernah doakan suami dia handsome tu. Ha, dah, cuba doa sekali tengok. Ha, biar rambut suami kita ni put, apa hitam, lebat, elok ha, Tapi bahaya ke ustaz, dia nampak dia segak lah nanti. Ha, lain pula jadi dia. Jadi, Nabi mendoakan Yahudi tadi segak. Ha, nak doa minta ampun tak boleh. Doa segak Ya Allah, kau tampankanlah Yahudi ni. Dan dalam riwayat menyebut Sampai kemati Tak ada uban sehelai pun ha, Ini ialah, ini dari satu sudut kehebatan doa Nabi Sallallahu alaihi wasallam Yang sebahagian besarnya Sentiasa dimustajabkan Allah Sentiasa diluluskan Allah Walaupun kita tahu adalah satu dua doa nabi yang Allah tak ambil, yang Allah reject di dunia dan sebahagian Allah hold untuk hari akhirat. Ha, jadi yang tu kita kena bincang bab yang lain lah. Cuma boleh doa kecuali pengampunan saja ha, untuk orang kafir yang tidak menentang agama Allah Subhanahu Wata'ala. Baik bab yang berikutnya ini bab yang sangat sangat penting iaitu bacaan apabila melihat sesuatu yang menakjubkan pada diri anaknya hartanya atau lainnya lalu ia merasa takut kepada pandangan mata yang jahat yang akan mengganggu serta mencelakakannya. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Abi Hurairah. Al-ainu haqq. Pandangan mata itu benar. Riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Baik, tuan-tuan ibu-ibu yang dirahmati Allah. Mungkin penyakit ini kita jarang dengar barangkali. Mungkin pernah dengar. Atau mungkin orang kata lately ni baru kita dengar. Mungkin 2-3 tahun ni barangkali. Kita dengar satu penyakit namanya penyakit AIN. Pernah dengar kan? Ha, tak berapa nak angguk maknanya tak pernah dengar. Baik Ain itu Maksudnya mata Ain eh Ainun Mata Ainani Dua biji mata Uyun Mata-mata Maknanya banyak mata eh? Dia panggil Uyun Ainun Biji mata Ainani Dua biji mata Itu bahasa Arab lah Baik penyakit ini Nabi sebut Ainun al-ainu haq Pandangan mata itu benar Baik Dia memang agak uh, Susah nak diterima dengan akal Kalau kita relate dengan sain pula Lagilah huru nanti Sebab apa? Dengan memandang seseorang memandang kepada seseorang yang lain atau terpandang kepada seseorang yang lain kadang-kadang ia boleh membawa kepada penyakit yang tertentu dan dalam satu istilah lain yang saya baca dia panggil sihir mata penyakit ain ini dia panggil sihir mata Makna mata yang disihirkan. Saya nak detail, saya pun taklah reti banyak mana sangat air ni. Tapi maknanya lebih kurang maksud sihir mata. Sebab itu, sebab itu. Zaman teknologi ni dah semakin hari, semakin canggih. Semakin advance. Semakin expert maka hanya bukan hanya dengan memandang direct seperti ini. dia bukan dia bukan nak nanti tenung 30 saat dah. Tengok saja 2 3 saat terpandang. Orang kata mata bertentang mata. Jatuh ke hati. <tuh> Itu dah lain. Jadi dia bukan nak nanti tenung, renung sampai berair je mata dah. Pandang saja boleh jadi juga. dia sebab itu hati-hati dengan gambar kita. Terutama dalam Facebook, dalam Instagram. Instagram paling banyak gambar tak? Sebab Instagram hanya boleh masuk gambar saja. Facebook ni tulisan okey lagi. Gambar pun kadang kita upload. Jadi pastikan gambar yang kita masuk ni adalah gambar yang selamat sikit lah. Tapi susah sebab dia akan keluar gambar muka kita. Kan? Jarang orang masuk gambar kaki je. Jarang lah. Hmm. Ha, kan? Atau gambar jari saja ke? Jarang tak? Lah. Gambar hidung saja tak? Biasanya masuk Muka, badan sekali. Dan saya belajar sikit-sikit tentang sihir ni. Disebabkan zaman dah canggih. Orang boleh sihir guna WhatsApp. Guna SMS. Kan? Dia hantar ke nombor kita, kita pun baca tak tahu apa benda pun. Eh, siapa hantar ni? Tak kenal pun ni. Kadang-kadang dia hantar apa-apa, tak dihantarnya. Baru ni ada adik ipar saya, eh? dia dapat satu SMS. Dia hantar situ lebih kurang bunyi dia. Saya akan pulangkan hak awak kepada awak semula. Apa benda ni? Eh? Dia tanya ke saya, Ibrahim ni apa benda ni? Entah macam mesej ni. Nah, dia dia boleh. SMS boleh. WhatsApp boleh. Video call lagi boleh lah. Nah, dia nampak muka atau hanya menengok ke gambar saja boleh juga kan kadang-kadang ada kita buat perubatan Islam kadang-kadang dia minta gambar kan uh, ustaz saya datang ni idalah suami ni degil hmm. sangat ustaz nak rawat dia sikit kan degil tak ketahuan ustaz kata ada gambar nak tengok <laughs> kan nak berkenalan dengan suami dia tengok gambar tu boleh juga jadi kalau orang guna gambar dengan niat yang baik, okeylah mungkin baik jadinya. Tapi akhir zaman ni kita tak tahu sebab apa orang jahat di luar sana terlalu banyak. Kita kena faham asas. Belajar ilmu sihir itu hukumnya harus. Boleh belajar tapi mengamalkannya haram. Itu special ilmu sihir. Belajar harus. Mana kita nak belajar. Sihir ni macam mana bentuk dia. Kalau buat macam ni jadi apa. Perkembangan dia macam mana. Tanda dia apa. Untuk mengenali boleh. Tapi beramal jangan. Kita dah tahu cara, kita pun test. Test kat satu orang, kita test ilmu tu. Tu, tu. tu tak boleh. Jadi... Sebab itu, akhir zaman ini, kita banyak menghadapi kadang-kadang penyakit yang misteri. Sukar dikesan. Eh? Saya ada seorang anak murid yang Allah SWT menguji dia. Anak dia sindrom Down. Ataupun Down sindrom, lebih kuranglah. Jadi, anak istimewa lah. Jadi, tadi pagi-pagi subuh, sebelum subuh lagi, pukul 5 dia dah WhatsApp. Dia kata, Ustaz, tolong tengok ni anak kawan saya. Anak kawan saya pun Down Syndrome Ustaz. Masuk hospital, badan dia panas menggelegak ni. Kita pegang ni panas menggelegak. Uh, baby lah, baby lah juga dalam lingkungan mungkin setahun macam tu ke umur dia. Panas menggelegak Ustaz. Tapi bila doktor cek, tak ada demam. Ha, nampak? Doktor cek lah dengan alat-alat yang sepatutnya, tak ada demam. Tapi bila dipegang fizikal ni, panas. Ha, jadi, seribu satu kemungkinan Mungkin sihir ke, orang buat sesuatu ke, ada benda menumpang ke, sebab masalahnya dunia ni dia ada makhluk halus, ada makhluk kasar. Kita ni dia panggil makhluk kasar. Jin, syaitan, iblis, hantu raya ni dia panggil makhluk halus. Patutnya kita ni makhluk halus. Sepatutnya kan sebab puak-puak tu lagi besar daripada kita. Jin tu lagi besar daripada kita. Sepatutnya dia tu makhluk kasar, kita ni makhluk halus. Dia jadi terbalik lah. Pasal makhluk halus tu sebabnya tak nampak. Ha, itu sebabnya tu, sebab tak nampak. Jadi kadang-kadang kita ada penyakit yang taklah misteri sangat tapi kita tak tahu. Tiba-tiba sakit lutut. Tiba-tiba sakit tumit. Tiba-tiba gatal pada sesetengah tempat. Termasuk hati. <laughs> itu dah penyakit lain. Bukan ain itu. So. <laughs> itu penyakit perempuan dipanggil lah. Jadi, tak tahu sebab dia apa. Barangkali mungkin istilahnya terkena ain. Nanti free-free, lapang-lapang, tuan-tuan, ibu-ibu, kita Google tengok lah dalam YouTube. Eh, kita search saja penyakit AIN Nanti dengarlah ceramah maksud Ustaz tu uh, Dalami lagi Cuma kita baca dulu sikit Sebelum saya nak uh, share sikit Antara yang dikatakan tanda-tanda Kita terkena AIN tadi tu uh, Ada tanda-tanda ni nanti kita baca Baik baca hadis di bawah tu dulu daripada Ummu Salamah radhiyallahu an radhiyallahu anha ummul mukminin inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a fi baitihi jarih, fi wajhiha shufaa ah. faqala istaraku laha fa inna laha an-nazrah Daripada Ummu Salamah radhiyallahu anha ia berkata sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat seorang jariah. Jariah ni macam orang gaji lah. Eh? orang gaji perempuan. Maknanya orang gaji tu perempuan dipanggil jariah ataupun budak suruhan. Yang nampak mukanya berubah menjadi pucat lesi di rumahnya, yakni di rumah Ummu Salamah itu sendiri, rumah isteri Nabi lah. Maka baginda bersabda, tangkalkanlah oleh kalian terhadap jariah itu kerana ia dihinggapi penyakit mata yang jahat atau dipanggil nazrah atau mata liar kerana gangguan saraf. Maknanya benda ni berlaku sejak zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba budak suruhan ini muka pucat lesi. Tiba-tiba. Tak tahu apa cerita, Nabi tengok muka dah biru, pucat lesi lah. Muka takut. Maka Nabi kata tangkalkanlah, maknanya ubatlah. Bukan suruh pakai tangkal ke apa, maknanya ubat. Rawatlah dia. Sebab kata Nabi, barangkali dia terkena uh, penyakit mata yang jahat. Eh, dia panggil Nazrah. Baik, daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda al-ainu haqq walau kana shay'un sabaqul qadra sabaqathu al-ain wa idza tughsiltum faghsiluh pandangan mata itu benar. Sekiranya suatu itu telah menjadi ketentuan menghadapi penyakit mata yang jahat, ia akan terkena penyakit mata itu. Apabila kalian diminta untuk memandikannya, maka mandikanlah. Jadi antara kaedah merawat penyakit air ini melalui mandilah. Uh, mandian. Mandi, mandi, kita mandi lah. Ada kaedah dia. Dan para ulama berpendapat bahawa yang minta dimandikan itu ialah Ain iaitu orang yang pandangannya betul dan baik. Mandilah dengan memasukkan air ke dalam pakaianmu sehingga kulit terkena air. Kemudian percikan air itu kepada orang yang kena musibah mata yang jahat itu. Maknanya yang mandi mula-mula ni orang yang baik lah. Orang yang dipanggil mata dia baik. Susah juga ni lah. Maknanya orang baik lah. Contoh A ni siapa? Ayah dia ke atau adik-beradik dia atau tu imam kampung tu ke. Orang baik lah. Kita kata orang baik. Jadi lebihan air tadi itu mandikan pada yang terkena penyakit ain mata tadi. Itu yang disebut dalam ni lah. untuk detail mungkin kita boleh rojok lah pada ustaz-ustaz yang lebih arif. Eh, atau mereka-mereka yang lebih mahir tentang penyakit ain dan kaedah rawatannya. Dan tersebut daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha ia berkata kana yu'ammarul a'inu ayyatawaddaa thumma yaghtasila minhul ain orang ain iaitu orang yang baik dan betul pandangannya diperintahkan agar berwuduk Kemudian orang yang kena penyakit itu dimandikan daripada bekas air wuduk tadi pandangan kedua kata, orang yang baik ni ambil uduk, bekas air uduk tadi, mandikan orang yang terkena penyakit ain tadi. Baik, saya sambung yang satu lagi tu, sebelum kita nak tengok sikit, uh, mungkinlah tanda-tanda tak orang yang terkena ain dan sebagainya daripada Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu an. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yata'awwazu minal janni wa 'ainil ins hatta nazalatil muawwazatani falamma nazalat akhadha bihima wataraka ma siwa huma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berlindung dari gangguan jin dan mata yang jahat mata jahat manusia. Dipanggil Ain. Mata jahat manusia. Sehingga turun surah Al-Mu'azzatain iaitu Al-Falaq dan An-Nas. Maka manakala kedua surah itu turun, ia pun mengamalkannya dan meninggalkan bacaan selain daripada kedua-duanya. Jadi antara kaedah yang terbaik yang diajar oleh agama untuk menghindarkan diri atau selamat daripada penyakit ain tadi antaranya baca Qul a'udzu birabbil falak Qul a'udzu birabbin nas atau mudahnya tiga kul gitulah eh kita bacalah hari-hari amalkan setiap pagi ke setiap malam nak tidur atau pagi kita nak keluar kita bacalah tiga surah ini minta perlindungan Allah daripada penyakit mata yang jahat sebab kita tak tahu beribu manusia yang kita jumpa di luar sana ni kita bukan tahu orang baik yang mana satu orang jahat mana satu kita boleh kenal secara zahir saja. Kan, nampak dia pakai kopiah, baju coklat, jalur-jalur macam tu, nampak baik ni. Contoh. dah <tuk> contoh dah Nampak baik lah pakai kopiah, pakai jubah, pakai Melayu, baju kurung, tudung, nampak baik. Tapi dalam kita tak tahu, kan. Zahir kita nampak, baik orang ni, baik makcik ni. Baik Pak Haji ni, Zohir Tapi dalam kita tak tahu Baik, saya nak share sikit Apa yang saya cari-cari uh, sikit dalam uh, internet ni Untuk kita share sedikit Bagaimana nak kenal pasti uh, Seorang yang terkena penyakit AIN uh, Banyak ni Dalam ni dia list lebih kuranglah ada 26. Tanda-tanda orang terkena Ain. Eh, saya bacalah lebih kurang sikit-sikit. Tapi sampai habis lah. Yang pertama, mengantuk. Ha, ni datang kuliah pun dah kena Ain ni. Kan? No? <laughs> Yang pertama, mengantuk dan selalu rasa nak tidur saja. Ada rasa tak? <laughs> Masa kuliah dia lah tak? Sikit-sikit. Ngantuk je aku dengar kuliah ustaz ni. Ha, tu mungkin terkena ain ustaz aku rasanya tu. <laughs> kan? Jadi, uh, yelah dia mengantuk dan sering rasa nak tidur. Mana lesu lah. Ngantuk je. Boleh jadi terkena ain. Yang kedua, selalu rasa nak menggeliat. Ha, seperti orang yang bangun tidur. Walaupun orang tersebut bukan baru bangun dari tidur. Ada orang habit dia menggeliat? Dia kan? ada tak? Lah. Ha, ada, saya rasa ada benda ni. Duduk tak duduk lagi menggeliat. Naik kereta, tu lagi nak keluar menggeliat dulu. <laughs> Habis kuliah kan menggeliat pula. Ha, bahaya tu, kena check balik. Eh? Kemudian, nombor tiga, rasa lemah dan berat seluruh tubuh. Atau salah satu pada kedua betis. Salah satulah antara dua betis tu. Dia rasa lemah, dia rasa berat. Tak pasal-pasal lah. Tak pasal-pasal. Ha. Yang keempat. Banyak dan kerap sangat berpeluh. Terutama disebut sini bahagian kening dan punggung. Ha. Ini disebut sinilah. Berpeluh. Yang kelima. Perut selalu rasa memulas dan berlakunya cirit-birit tanpa sebab perubatan. Ha, kita sakit perut ni kita boleh tahu silap makan ke apa dah. Ni tak duduk tak duduk cirit birit. Ataupun memulah tak ketahuan ni. Barangkali dah terkena. Yang keenam. Orang yang dipandang. Dipandang eh. Orang yang dipandang. Maknanya mangsa lah. Kitalah yang dipandang tu. Kerap merasa mual dan akan muntah tanpa sebab. Dia mual-mual ni lain kalau orang baru kahwin, itu lain. Muntah-muntah tu dia nak, dia mengandung lah, tu lain. Kalau ada kawan kita muntah-muntah dan dia mengandung, jangan kata kena penyakit AIN pula. Itu memang dia mengandung. Dia ada mual-mual tu. Yang ketujuh. Banyak mengeluarkan air liur dan berkumpul di mulut Ada tak pernah tengok orang air liur dia kadang-kadang dekat tepi-tepi ni kan ha. Biasa tengok dalam TV <laughs> ha. Baik yang ke-8 ha. Ni pun biasa jumpa kat ni Kerap sendawa Sendawa? Ha. Sendawa ni Sendawa ni apa? Ha, biasa dapat makan kan kita sendawa-sendawa tu. Ah ha, ini duduk tak duduk eh uh, eh uh, uh, gitu tak. Ah ha, kerap sendawa, angin banyak kot. Kemudian yang kesembilan orang yang dipandang selalu akan berasa nak menangis tanpa sebab. Ah ha, ni ada kat ni. Duduk tak duduk muka sebek je kan, nak menangis tak menangis. Rasa jiwa macam nak menangis, jiwa kacau dia panggil. Kemudian Sepuluh rasa dingin, yakni sejuk di bahagian hujung tubuh, terutamanya di kaki dan tangan. Ha, rasa sejuk-sejuk gitu. Sebelas, rasa berdenyut di bahagian hujung tubuh tanpa sebab. Hujung tubuh ni mana? Hujung-hujung lah. Mungkin hujung kaki, hujung tangan, hujung kepala barangkali. Kan? Ha, tanpa sebab. Yang ke-12. Rasa gatal di seluruh tubuh Atau sebahagian tubuh Tanpa sebab perubatan ha, Dia memang tak ada penyakit gatal-gatal ni Tapi dia menggaru tu Mengalah orang penyakit kudis buta, kurap dan sebagainya Ada Saya pernah jumpa orang kena sihir Gatal satu badan ha, Ada Dia hantar sihir gatal nama dia Sihir menggatal Kan dia jadi gatal dia tak boleh duduk. Garu 4 jam. Tapi tengok kulit lawa elok tak? Licin bersih tapi menggaru. Gatal. Tak ada nampak hitam-hitam ke kudih ke apa tak ada. Tapi dia gatal. Dia miang kan? Dia macam miang buluh tu tak? Dia kata-kata gitu. Ha, itu pun kena check balik lah. Kemudian mana tadi? dua belas kan. Tiga belas jantung menjadi denyutan jantung jadi tidak teratur. Kadang-kadang berdegup dengan sangat kuat. Yang ke empat belas. Rasa panas di badan seperti demam. Ha, ini yang budak tadi. Ha, dan kadang-kadang rasa panas tersebut berlaku pada hujung tubuh saja. Kadang-kadang ha, macam nak demam, tapi tak demam. Tapi badan panas. Kadang-kadang panas tu di hujung-hujung tubuh. Yang ke-15, mata berkelip dengan laju. Sesekala ada jadi tak? Ha. Tiba-tiba mata ni tak boleh nak berhenti berkelip. Saya pernah jadi kat tu. Kadang-kadang lah. Tapi lama dah tak jadi. Last sekolah menengah dulu. Nak sedap katilah lah sebenarnya. kan? Ha. Dia mata berkelip dengan laju. Kadang-kadang sehingga tidak dapat tidur dalam jangka masa yang lama. Menggelisah dah. Mata dia berkelip, kelip. Ha. Kemudian, 16. Terasa seperti banyak mata yang sedang memerhatikannya. Itu lagi bahaya. Dia macam orang tengok ke dia saja dah. Banyak mata yang tengok. Sama ada dalam mimpi atau keadaan sedar. Yang ke 17 belas. Apabila mendengar ayat Quran, terutamanya ayat ruqyah, ayat perubatan lah, yang kata jampi-jampi itu, -jampi orang itu akan menguap sampai mengeluarkan air mata. Kita biasa menguap sampai berair biji <tuh> mata kan? Itu memang mengantuk sungguh lah. Menunggu kuliah tak habis-habis. <tuh -tuh> 14 kali menguap dah ni. Jadi orang yang menguap, sampai tahap berair mata dia. Ha. Terutama bila dengar ayat Quran. Dengar ayat Qurannya mengantuk. Dengar ayat Qurannya menguap, Lepas tu, keluar air mata sikitlah. Ha itu tanda dia lah. 16 rasa sakit di bawah pung eh sorry 18. Ha ni mata dah berair ni bahaya. Dia tak nampak nombor dah. <laughs> Kan kena ain saat kita Rasa sakit di bahagian bawah punggung dan rasa berat di kedua-dua bahu. bahagian bawah punggung tu rasa sakit. Lepas tu bahu rasa berat. Macam ada benda bertenggik lah. Dia rasa berat. Sembilan belas. Mudah merasa nak marah dan stres tanpa sebab. Ni kalau nak marah pun tunggu malam besok lah kalau minyak naik. Jangan marah tak ketahuan tak. Stres. Yang macam kita tengok yang baru ni sama Datuk Farid Kamil kan. Ha, dia tumbuk poli terajang orang tu sebab dia stres. Dia stres yang melampau. Stres yang berlebihan. Stres tu bagus untuk motivasi. Tapi jangan berlebihan untuk motivasi ni macam mana kita tengok kawan kita rajin datang kuliah kita tak pergi pun Ui, stres aku ni, aku kena pergi ni. Ha, tu tak apa. Tengok orang lain rajin sedekah kita, tak bagi pun. Duit berkeput lambat. Tapi tak bagi lah. Stres. Ha, kita bagi. Ha, tu tak apa. Jangan stres yang tak ketahuan. Sikit-sikit stres. Sikit-sikit tertekan. Tengok ustaz datang pakai baju jubah pun, dia tertekan. Hmm. Pakai baju jalur gini pun dia tension juga. <laughs> dia nak tengok ustaz pakai baju apa pun tak tahu. Yang dia tak stres kan. Jadi jangan melampau. Macam Datuk Farid Kamil tu. Keluarga dia akuis sendiri. Dia ada stres yang melampau. Dan insya Allah dia kata kami akan pergi berubat. Okey lah. Maksudnya dia mengaku lah. Kita boleh terima lah. Yang seorang lagi tu tak mau mengaku pula yang kata Muhammad Chekmat apa Nabi Muhammad Chekmat itu hari ni. Kan? ibu dia kata anak saya tak gila. Kita tak kata dia gila pun. Tapi kita dah pesan kalau sakit pergi berubat. Itu saja. Tapi dia kata okey. Kita nak kata apa dah? Kan? Jadi yang Datuk Farid Kamil okey, dia kata dia ada masalah kesihatan, kemurungan, stres. Kita akan jumpalah pakar-pakar perubatan Islam dan sebagai alternatif dia kata. Mudah-mudahan sembuh lah. lah. Jadi, dia stres ni mudah marah dan stres. Kan? Dia keluar rumah tengok kucing atas bumbung. Marah dia. Kucing memang suka duduk atas bumbung kereta. Kan? Duduk atas seat motor. Itu tak payahlah nak marah beria sangat. Memang dia punya pot dia dekat situ. <laughs> kan? Saya tak boleh. Ada orang stres sebab kucing. Kan? Dia tak boleh kucing. Keliling rumah dia kucing. Orang sebelah kucing, orang depan kucing. Lah kali kucing suka datang rumah dia. Macam rumah saya. Saya tak boleh kucing. Dulu bela. Sekarang tak bela dah. Kan? Sebab kita ada masa kadang-kadang nak jaga kan. Jadi, rumah saya ni tak ada kucing. Rumah sebelah ada kucing. Tapi kucing orang sebelah ni dalam sangkar dia lah. Tak keluar pun. Rumah orang depan ada kucing. Jenis mengayau, ada loceng. Bila ada loceng tu kita tahulah ada tuan dia. Rumah hujung sikit pun ada kucing. Tapi semua kucing ni suka ziarah rumah saya. Dan suka buat pelaburan. Hmm? Ah ha, tu nak jadi stres tu. <laughs> itu bukan Ain. Itu mas stres sebab kucing. Dah <laughs> Itu bukan penyakit Ain. Ha, jadi, jenuh orang rumah Google kan. Apa cara. Sebab kita ada rumput. Memang ada rumput situ. Jadi, Favorite dia lah kan. Dia nak buat pelaburan situ. Jadi Google-Google jumpa. Alhamdulillah setakat ni berkesan. Tabu ubat gegak. Ubat gegak? Ha, tabu je tabu. Beli sepaket macam tak cukup pula rasanya kan. Tabu kat atas rumput tu. Sungguh? Ha? Rumput mati tak mati tu saya tak tahulah. Tapi setakat ni okey je. Kan? Cuma rumput saya tu sebab dia dah panjang sepatutnya nak kena mesin dah. Tapi dah tak kucing banyak sangat, takkan nak mesin, sat kita terbang sana sini kan. Jadi kita hilangkan masalah dulu. Ah baru kita mesin kan. Ni sekarang dah saya ingat dah seminggu lebih kot. Tak ada kucing berak dah. Setakat ni. Ada lain petua, lain macam pula tabur serbuk kari. Jenuh pula lah kan. Berapa paket nak beli tu. Baik tabuh gegak je senang. Murah kan? Kena hujan pun dia tak adalah efek sangat gegak ni. Dia basah-basah pun dia lambat. Sampai hari ni dok putih di atas rumput. Macam salji sikit dia turun kan? <laughs> ha, sungguh. Ibu-ibu yang tuan-tuan yang rumah ada masalah. Kucing selalu datang lending apa semua. Ha, boh buat gegak sikit. Setakat ni dia tak azam. Ha, cuma sehari dua ni ada seko. Degil sikit lah dia datang. Tapi dia tak berak ke apa. Dia... Duduk atas si motor. Dia lihat, dia cakar-cakar sikit kan. Nak menambah stress aku je. Dia cakar-cakar, dia duduk atas tu. Tapi dia tak berak. Ha, pagi tadi saya nak keluar pun, dia duduk tidur situ. Kita biarlah dia nak tidur kan. Biar kat dia lah. Jadi, insya Allah lah boleh cuba. Kan, banyak petua ada yang suruh ni. Air botol ni, bancuh warna sirap kan. Ha, warna merah. Buat air, pewarna merah, tapi jenuh lah nak letak berapa botol kat atas padang tu banyak kerja lah. Ambil gegak je zerap sekali je senang. Kan? Boleh cuba lah insyaAllah. InsyaAllah berkesan lah. Saya tak tahu kalau ibu-ibu buat tak berkesan, itu saya tak tahu. Tapi saya buat jadi. Setakat ni insyaAllah jadi. Kan? Maknanya rumput tu dah boleh mesin lah. Ha, InsyaAllah dia berkesan. Haa? Baca-baca tak lah. Saya tabur je. Tak adalah baca tiga kul cool ke apa kan. Kita tabur je. Tapi kalau tuan-tuan baca, tu lagi hebat lah. InsyaAllah. Baik, nombor 20 eh, Sukar memberi tumpuan apabila melakukan satu pekerjaan atau pembelajaran. Mana mudah hilang fokus. Kan? Dia tak boleh nak fokus dia bahaya juga ni. Penyakit hilang fokus ni bahaya. Macam kita solat, bila hilang fokus, kita tak ingat rakaat, apa benda aku buat ni, ni tengah tegak, tiba-tiba baca tahiyat akhir dah, kenapa kita? Kan, hilang fokus. Jadi tak lah, kadang-kadang, tengah macam ni, tiba-tiba jari ni angkat aja tengah kiam tu, ashadu'an la <laughs> ah, sudah, tengah tegak tu baca tahiyat, hilang fokus lah. Tengah memandu nak unsubillah lah. Kalau hilang fokus lagi bahaya kan. Ha, jangan buat. So tak penyakit tu dia boleh datang dan menggugat kita punya fokus. Anak-anak belajar hilang fokus. Ha, nak unsubillah. Eh? Itu kena semak balik. Kemudian nombor 21. Ni macam saya tak ada benda ni. Hilang selera makan. <laughs> Setakat ni selera kuat lagi ya. Kan hilang selera makan tiba-tiba. Ha, dia kalau berpenyakit, lainlah. Kita demam, tak selera kan. Itu ha, lain. Hak ni, semua ni tak ada kena-mengena dengan penyakit atau uh, perubatan lah. Maknanya tiba-tiba je hilang selera makan. Duduk tak duduk, tak selera nak makan. Itu ha, kena kena semak balik. Kemudian, selalu rasa sakit kepala. Dia nak macam migrain tak migrain gitulah Sakit kepala, kepala jadi berat. Kemudian 23, apa ni? Insomnia. Uh, atau mengalami susah atau tak dapat tidur malam. Setakat ni rasa tak ada kot. Kita senang tidur malam dan dalam kuliah. Hmm? Tak ada masalah. Senang tidur dua-dua. Baik, kemudian puluh 24. Ni tadi dah sebut dah ni. Kerap berpeluh walaupun ketika tidak melakukan sebarang aktiviti. 25. Tidak dapat mendiamkan diri. Dan kadang-kadang kaki rasa bergerak sendiri. Sekali-sekali ada jadi kat tu. Terduduk tak duduk, asal kaki bergoyang pula. Macam nak berjalan tak berjalan. Tapi kita tak berjalan pun. Dia bergerak sendiri. Macam ada tindakan refleks lah. Macam. Ha, itu antara dan 26 takut perasaan takut yang berlebihan sampai tahap sempit dada dan sedih di bahagian dada. Ha, itu itu antaranya lah yang disenaraikan 26 kan kemudian tambah lagi empat ni dia detailkan untuk baby untuk baby ya eh? untuk baby. Uh, yang pertama, kerap menangis dan sukar berhenti menangis. Baik. Daripada Sadatina Aisyah radhiyallahu anha, ia berkata. Satu hari Nabi masuk rumahnya, kemudian mendengar seorang bayi sedang menangis. Baginda bertanya, mengapa bayi anda menangis? Mengapa kamu tidak bacakan ayat ruqyah? supaya sembuh dari penyakit ain. Tengok. Baby yang kerap menangis. Ada kan? Kita jumpa. Budak yang ha, menangis je. Dia banyak menangis daripada duduk diam. Baby menangis itu normal. Kan? Baby menangis. Pertama, dia mengantuk. Yang kedua, lapar. Itu saja. Baby ni bila menangis, tiga lah. Mengantuk, lapar, dibuang air. Tiga. Dia akan menangis. Lain daripada itu, biasanya dia tak akan menangis. Eh? Tapi ni duduk tak duduk, menangis. Dah tukar lampin pun menangis. Bagi susu menangis. Kan? Bagi mainan, semua dia menangis. Itu Nabi kata ada potensi dia kena penyakit air. Ha, nah, tengok. Dari mana kena pun kita tak tahu. Ha, mungkin bukan pandangan mata manusia Mungkin makhluk lain tak. Sebab makhluk halus ni dia suka ke budak-budak ha, Dia suka gitu Itu untuk baby lah Yang kedua kejang-kejang tanpa sebab yang jelas Budak-budak selalu orang panggil tarik urat ni kan Dia kejang kaki, kejang tangan Yang ketiga tidak mahu menyusu kepada ibunya Tanpa sebab yang jelas Tiba-tiba ha, tak nak menyusu, tak besar-besar Bukan nak putus susu tak Baru umur Umur tu belum nak putus susu lagi Tapi tiba-tiba dia tak nak Dan yang keempat Tubuh yang kurus kering Terlalu kurus kering Baby ni ha, Baby ni bila dia makan Cuba tengok kan Pipi dia macam mana Bukan macam kuih donat ke pipi hmm. uh, Mana cucu kak Sarah kan ha? Saya tengok semalam ke dalam Facebook. Bulat pipi. Kita tengok tu apa macam kan. Uh, pipi putih, gebu elok. Jadi, uh, normal dia macam tu. Kita tengok anak kita ke anak buah ke cucu. Bila dalam proses membesar, cuba tengok tangan dia. Macam ketam tebu. Sini berketak, sini bergaris, sini bergaris. Berlipat lah. Macam patung Michelin tu. Hmm. Lantai misilin tu kan Kan ada patung dia berketul-ketul ha, Kita tengok baby Normal dia macam tu lah Kalau dia kuat makan ke apa tak Dia akan jadi ketul-ketul gitu Sehat lah Tiba-tiba kuat makan Kuh kering Macam cicak kobir lah Kuh saja ha, Itu mungkin Barangkali Dia terkena penyakit air tu lah So maknanya Antara kaedah awal rawatan dia Kita baca surah yang tadi tu lah Yeah. Surah Qura'un Zubirabil Falak Qura'un Zubirabil Nas Ataupun uh, Tiga Qulah kita kata Kaedah mudah dia begitu Baik, jadi Ibu-Ibu Tuan-tuan yang dirahmati Allah Kalau kita uh, Google pun Kita akan jumpa banyak lah dia punya Cerita-cerita uh, Ataupun punca-punca Ataupun Kaedah-kaedah uh, yang Boleh kita ambil pengajaran supaya kita dapat mengelak apa yang dipanggil penyakit angin yang cukup misteri ini eh jadi sebab itu uh, tugas kita hari ini ialah memastikan apa yang kita buat betul menurut sandaran agama dan ianya tidak bercanggah dengan apa yang uh, Islam ajar pada kita saya dapat call dua hari lepas daripada satu anak murid saya di area Gombak lah. Jadi dia telefon saya lama dah dia tak hubungi. Kan? Bila tengok nama dia kita tahu dah mesti ada sebab. Sebab lama tak call. Jadi bila call tu mesti ada sebab. Dia kata saya ustaz sehat. Sehat Alhamdulillah. Saya dengar ustaz pandai berubat. Dia kata. Saya kata saya tak pandai sangat. Sikit-sikit tu boleh lah. Ha, Tiup-tiup sikit. Sikit aja. Saya tak pandai. Saya tanya kenapa? Dia kata ustaz rumah saya. Rumah saya. Kenapa rumah haji? Dah beratus dah ustaz datang. Ustaz tak jadi apa juga. Saya kata rumah haji kenapa? Terlalu banyak gangguan ustaz. Sampaikan saya, isteri dengan anak-anak. Kami dah jadi imun. Mani dah tak rasa sebab aa, dah dah benda tu dah hari-hari mengacau, dah tak rasa benda dah. Tapi dia hari-hari mengacau. Saya kata dia mengacau tu macam mana? Macam-macam Ustaz. Nampak satu, dia pegang satu, dia menjelma satu, kemudian berbunyi, kemudian gigit. Saya kata gigit yang lebam-lebam tu ke? Kan biasakan lebam kan dekat peha dia kata bukan lebah Ustaz Dia keluar macam dua taring Macam Ular punya Patuk tu lah ha, Dia keluar dua Tenggelam dua macam tu Dia kata dah berat tu Ustaz Saya kata betul je Betul Ustaz Baru ni Ustaz semaya kamus pun Itu dah otai dah tu Dengan Ustaz Syarhan Syafi'i pun Habis tak? Tak jalan? Memang Power Rangers punya ni. Jadi Dia suruh saya buat Kan? Saya pun try lah zikir-zikir sikit uh, Malam kemarin lah Bukan malam tadi, malam tadi malam kedua Malam pertama saya buat kemarin Saya tanya ada apa-apa perubahan Dia kata tak ada apa-apa ustaz Sama saja Weh, ni handal ni Malam tadi saya try lagi Tapi hari ni tak tahu apa jawapan lagi tak, Kalau tak boleh ke Kita try sekali lagi malam ketiga ni Nanti kita carilah kawan-kawan kita yang kok boleh buat dengan izin Allah kesian. Dia kata dia mengikut sampai kami pergi Dubai pun ada dalam hotel kat Dubai. Dia ikut. Ha, susah ni tak boleh nak mengayau ke mana ni. Sampai ke Dubai dia ikut. Ha, jadi itulah masing-masing punya abu anak. Masing-masing punya rezeki. Rezeki tak kena gaya lah maknanya. Tak cantik lah benda tu tapi sebab tu saya kata pastikan rumah kita at least adalah bunyi-bunyi baca Quran. Kalau tak kita ahli rumah yang baca pun, kotlah ada recorder, tape, mp3, astro apa benda. Kan ada channel 106, 114, channel-channel beriman ni. Kan? Itu ha, channel-channel beriman lah tu. 106 dengan 114 ni. <tiri> TV hijrah tu. Jadi, hak lain tu huar-hara sikit. Jadi, boleh pasang, diperdengarkan MP3 dalam handphone pun boleh kan. Zaman dah canggih. Kita sendiri baca itu yang paling terbaik. Dia asasnya rumah-rumah macam ni kalau gangguan banyak Al-Baqarah saja sebenarnya. Asas utamanya Al-Baqarah dulu. Settle Al-Baqarah insya-Allah. Tapi kalau tak mau keluar juga, ah ha, tu kita kena ikhtiar cara lain. Kod jenis-jenis tu kita tak tahu dia menompang ke, Memang ada sejak dulu ke Memang tapak rumah tu Tapak rumah makhluk tu ke Ataupun orang hantar ke Kita tak tahu ha, Jadi banyak Saluran yang kita nak check And balance Kan banyak benda Macam uh, rumah arwah Mertua saya di Langkawi tu uh, Sebelah tu ada satu uh, Rumah sewa lah Dua pintu Belakang tu macam uh, Lembab, paya sikit. Paya. Uh, jadi rumah sewa dua pintu ni selalu uh, bunyi sudu, bunyi pisau, bunyi... Bunyi-bunyi dia suka main bunyi-bunyian. Dia bergurau cara berbunyi-bunyi gitu. Masak. Uh, dia memasak agaknya kan, saya tak tahu. Jadi kebetulan panggil uh, sahabat saya, Ustaz Hanif Ghazali. Daripada Kedah kan. Masa tu saya tak pandai sangat nak tengok-tengok sikit-sikit ni. Jadi Alhamdulillah dia kata uh, tak boleh buat apa Ustaz. Sebab kawasan tu dia punya kampung. Susah nak pindahkan kampung dia. Kita dah menumpang lah kat celah tu. Lepas tu kita lah nak halau dia keluar dari kampung Nanti dia cekak pinggang. Dia kata banyak cantik muka kau. Dia kata kan. Uh, ibarat dia gitulah. Jadi benda ni kadang-kadang sampai pada satu tahap. Kita kena buat deal ada? Kena bincang. Kau setuju tak nak keluar dari sini, kita bagi kau satu pot baru yang cun punya. <tuk> kan? Ada. Memang ada kan, tuan. Benda ni macam cerita katun, macam kelakar tak kelakar tak. Lah, lah. Tapi, realitinya berlaku macam tu. sebab, bumi ni bukan kita seorang saja. Kan? Tambahlah dalam hutan, tepi sungai, dalam kebun, paya ke apa benda. Memang dia punya tempat lah. Ha, jadi sebab itu yang penting asah diri kita lah eh asas diri kita pastikan uh, asah agama tu elok dan amalan-amalan harian kita biarlah yang menjurus kepada apa yang diajar dan disunahkan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam baik ibu-ibu tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian akhir sekali saya nak sebut sebagai uh, kesimpulan. Itu ada sikit lagi tu, sikit tak sikit lah, ada dua muka surat lagi. Nanti kita sambung ke depan. Nah, insya Allah mudah-mudahan dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala dan yang pertama sekali muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian pastikan uh, perjalanan hidup kita hari ini berjalan dengan baik berjalan dengan lancar, berjalan dengan elok eh sebagaimana yang uh, dikehendaki oleh agama supaya kita tidak uh, mengabaikan tanggungjawab kita dengan sebaik-baik mungkin. Yang kedua, muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian, teruskan mengaji, teruskan kuliah, cari ilmu di mana saja kita berada. Ya. Eh? Jangan tinggallah ilmu-ilmu agama. Akhir zaman ni fitnah dia macam-macam. Kan? Benda yang kadang-kadang akal tak boleh nak fikir, dia jadi. Kan? Dengan tengok gambar saja, kita boleh sakit. Ha, boleh? Macam saya kata tadi. Sebab tu orang dulu-dulu, zaman-zaman Tok Bomoh dulu kan? Bila dia minat kat satu orang, kan Tok Bomoh kata, bagi gambar kat saya. Setelah kali dapat kata bomoh perempuan tu. So, kita melopong tak sesudah. Padan dengan muka. Pergi jumpa tok bomoh lagi. Tak. Nah, maknanya boleh buat benda tu. Boleh buat. Kan? Boleh buat. Dengan gambar saja. Tambah hari ni pula ada handphone. Kan? Boleh snap gambar, tunjuk. Boleh besarkan lagi. Nampak lubang kat pipi pun boleh. Semua boleh lah. Jadi maknanya... Lagi mudahlah kerja orang nak buat jahat kalau dia nak buat jahat. Dan insya Allah memudahkan kerja orang baik kalau dia nak buat baik. Ha, jadi pastikan saki baki usia ni kita habis dengan kerja-kerja yang baik. Mudah-mudahan dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Terima kasih pada musimin musiman yang sudah hadir pada pagi ini. Terima kasih juga pada Uh, seluruh sahabat yang menonton dalam live uh, Facebook masjid kita Al-Falah dan juga audio kuliah kita pada pagi ini. Terima kasih. Mudah-mudahan ada manfaat kebaikan yang boleh kita ambil uh, bersama-sama insya-Allah. Baik, sebelum kita tangguh ada beberapa perkongsian ringkas. Yang pertama, insya-Allah pagi ini saya buat kutipan sikit untuk pusat tarbiah dan dakwah Gombak yang saya sebut dah banyak kali tu hari yang sedang kita bangunkan untuk uh, sebagai satu pusat tarbiah untuk kerja-kerja agama untuk kita buat mesyuarat, kita buat kuliah, kita rancang kerja-kerja yang baik untuk masyarakat iaitu kita beli sebuah rumah harga lebih kurang 900 ribu kita dah beli dah pun. Jadi duit yang ibu nak bagi ni niat untuk wakaf bangunan. Ha, niat untuk wakaf bangunan. Sebab bangunan tu kita wakaf atas nama agama Allah. Bukan milik individu. Walaupun beli ni atas nama individu sebab nak buat loan bank kan. Di mana boleh atas nama agama Islam buat loan tak boleh. Dan dia mesti ada penama individu. Jadi kita guna dua nama sahabat kita, kita pinjam lah. Mereka ni berani berkorban sikit, pinjam nama dia. Jadi kita nak settlekan cepat. Baki di bank. Ha, jadi ibu-ibu bagi sengit dua ni untuk wakaf bangunan. Kita niat gitulah insya Allah. Yang kedua, di luar sana, insya Allah ada sahabat saya yang datang uh, buat jualan wakaf kitab. Yang sebelum ni kitab lain. Yang kita bawa pagi ni kitab lain. Kitab barulah. Dia ada dua kitab. Dua kitab ni kita panggil dia satu set. Iaitu pertama kitab Muniatul Musalli. Kitab Fekah. Bab Solat. Biasa dengar tak? Lah. Yang kedua kitab Faridatul Faraid. Dia bukan bab Faraid. Dia bab sifat 20. Kitab Tauhid. Akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah. Jadi dua kitab ni harga dia RM25 saja Untuk satu set lah. Anda kalau kita ambil dua set RM50. Ha, itu senang nak kira. Empat set lagi senang RM100. Kita nak bagi senang aja Kan? Dan saya doakan ibu-ibu tuan-tuan yang menyumbang hari ini dan berwakaf macam mana kita belajar awal tadi. Allah berkatkan rezeki kita insya Allah kan harta yang tinggal Allah beranak pinakkan lebih baik dan yang penting keberkatan pada harta yang tinggal tu insya Allah mudah-mudahan amin ya rabbal alamin jadi sumbangan tu nanti macam biasalah kemudian yang wakaf tu di luar RM25 untuk dua kitab tulis nama nanti kitab tu tinggalkanlah nak beli buat balik pun boleh tapi dia kitab kuning kitab kuning ni kitab lama kitab lama ni baris tak ada dia tulis jawi baris tak ada spelling dia spelling lama ba wa mim itu bumi bukan bom <laughs> tu kitab lama salah baca lain bunyi dia enggaklah kita berjalan di atas bom dengan penuh ketakwaan ha, mampu mampoi No? Kalau boleh berjalan tabung memang hendak lah. Kan? <laughs> Kaflam dalia, keladi boleh, keldai pun boleh. Ha, dia tengok ayat. Islam mengharamkan makan keladi. Mengamuk tu ke keladi sekejap. Tak. Jadi, itu kitab lama. Jadi, lebih selamat saya rasa wakafkan je lah. Eh? Jangan cuba, cuba nak beli bawa balik pula. Sekejap lagi lain baca, lain baris, lain bunyi. Jadi cerita piramli nanti. <laughs> Jadi, itu RM25. Dan akhir sekali, jualan daripada saya, Abang Sauda ditarik dengan tamar koko. Ada tiga itulah insyaAllah. Wallahu'alam, terima kasih sekali lagi. Kita tangguhkan dulu majlis kita dengan tasbih kafarah suratul aas dan bacaan doa. Subhanakallahumma wabihamdika. نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma ja'al jama'ana haza jama' marhuma Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan maksuma Wa la taja'alillahumma fina Syaqiyan wa la mahruman wa la matrudah Allahumma zakkirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh